Dalam dunia bola sepak Malaysia, nama KL City FC sering dikaitkan dengan kesetiaan penyokong, semangat bandaraya dan identiti kelab yang makin berkembang pesat. Namun tidak ada siapa menyangka bahawa di sebalik laungan sorakan dan warna merah putih yang menghiasi stadium, wujud sebuah kisah yang benar-benar luar biasa, kisah tentang bagaimana sebahagian penyokong KL City FC sanggup melakukan sesuatu yang pelik, luar jangkaan dan pastinya mengejutkan ramai semata-mata demi duit yang melimpah ruah. Dan kisah ini kini mula menjadi bualan panas di media sosial, forum bola sepak dan kalangan peminat tempatan. Segalanya bermula apabila beberapa penyokong tega KL City FC mula berkongsi pengalaman mereka di platform sosial, bercerita tentang peluang menjana pendapatan lumayan melalui aktiviti yang pada awalnya kelihatan biasa. Namun lama kelamaan, aktiviti itu bertukar menjadi sesuatu yang pelik dan tidak pernah difikirkan sesiapa. Ia bermula kecil, sekadar membantu mempromosi kelab, menjual barangan rasmi dan menjadi sebahagian daripada program komuniti. Tetapi apabila tawaran duit makin meningkat, mereka sanggup melangkah lebih jauh daripada apa yang dijangkakan. Ada penyokong yang sanggup beratur sejak subuh semata-mata untuk membeli barangan keluaran terhad KLCTFC, bukan untuk dipakai, tetapi untuk dijual semula pada harga lebih tinggi kepada pembeli luar negara. Mereka mula membentuk rangkaian kecil, sesama mereka saling berkongsi informasi tentang stok, pasaran dan pembeli tetap dari luar Kuala Lumpur. Aktiviti ini pada mulanya dianggap biasa sehinggalah ia berkembang menjadi fenomena di mana mereka berlumba-lumba berebut peluang tanpa menghiraukan waktu, tenaga atau keselesaan. Namun itu hanyalah permulaan. Ada kumpulan penyokong yang sanggup melakukan tugas pelik seperti menjadi joki tiket, membeli tiket perlawanan dalam jumlah besar menggunakan akaun berbeza, kemudian menjualnya kepada peminat yang tidak sempat mendapatkan tiket online. Dari satu sudut, ia membantu peminat lain, tetapi dari sudut lain, ia menimbulkan persoalan moral. Yang pasti, duit yang masuk sangat besar kerana permintaan meningkat apabila KLCTFC mula menarik lebih ramai penyokong sejak kejayaan mereka di pentas Piala Malaysia dan Asia. Ada juga penyokong yang sanggup membuat video lakonan menipu emosi penonton dengan berpura-pura menangis selepas perlawanan, seolah-olah terlalu hancur atau terlalu bahagia, semata-mata untuk mendapatkan tontonan tinggi di TikTok dan YouTube. Makin viral video, makin tinggi pendapatan mereka. Ada yang sanggup mencipta cerita kontroversi palsu, kononnya berkelahi dengan penyokong lawan atau dihalau dari stadium semata-mata untuk meraih simpati dan perhatian ramai. Fenomena ini semakin pelik apabila mereka mula berkolaborasi sesama sendiri untuk mencipta drama yang kelihatan realistik. Tetapi kisah paling pelik muncul apabila beberapa penyokong dilaporkan sanggup menjadi penyamar rasmi di stadium. Ini bukan penyamaran biasa. Ada yang memakai topeng, wig atau kostum lengkap superhero demi meraih perhatian kamera. Tujuannya bukan sekadar hiburan, tetapi untuk memastikan mereka muncul di siaran langsung televisyen. Setiap kali wajah mereka terpampang, akaun sosial peribadi mereka menerima ribuan pengikut baru. Dan setiap pengikut baru itu bermakna lebih banyak peluang iklan, lebih banyak tawaran berbayar dan lebih banyak duit masuk ke poket mereka. Fenomena ini menjadi lebih pelik apabila terdapat penyokong yang sanggup menghafal lokasi kamera stadium, waktu kamera berpusing, bahkan memahami teknik juru kamera memilih shot. Mereka mula duduk di tempat strategi, pakai pakaian mencolok, membawa banner gergasi, atau bertindak keterlaluan seperti melompat sepanjang masa, semata-mata untuk memastikan. Kamera menangkap aksi mereka. Semua ini dilakukan bukan kerana mereka benar-benar teruja tetapi kerana setiap paparan kamera itu bermakna duit. perkara pelik lain yang mula terjadi ialah munculnya penyokong yang menjadikan setiap perlawanan sebagai peluang berniaga secara agresif. Ada yang menjual air mineral dengan logo kelab padahal ia bukan produk rasmi. Ada yang menjual stiker rekaan sendiri, t-shirt tiruan dan aksesori stadium yang direka spontan hanya untuk memastikan mereka boleh menghasilkan pulangan cepat. Paling pelik, ada yang sanggup menawarkan perkhidmatan tukang sorak profesional di mana mereka dibayar oleh beberapa kumpulan kecil untuk memeriahkan suasana di kawasan tertentu dalam stadium. Mereka datang dengan skrip sorakan, gaya khas dan tenaga yang dipaksa kerana setiap sorakan itu ada nilai duit di baliknya. Di luar stadium pula, ada penyokong KL City FC yang sanggup membuat konten pelik seperti berjalan ke sekitar bandar dalam pakaian maskot, duduk di tengah jalan atau menjajah slogan kelab sambil membuat aksi bodoh hanya untuk mendapatkan tontonan dan sumbangan. Ada yang membuat cabaran pelik seperti makan makanan pedas sambil memakai jersey KL City, berlari di tengah panas Kuala Lumpur atau bercakap dialek pelik untuk menarik perhatian pengguna platform live stream yang memberi tip wang tunai. Namun yang paling mengejutkan ialah wujudnya penyokong yang sanggup menyimpan helaian kerusi pecah, serpihan kain jaring gol, atau sebarang barang stadium yang dianggap tidak bernilai, kemudian menjualnya sebagai memorabilia kepada pengumpul dari luar negara. Mereka menganggap setiap serpihan itu rare dan ada pembeli yang sanggup bayar mahal kerana menganggap ia eksklusif. Semua ini menimbulkan perbincangan hangat dalam kalangan penyokong KL City FC sendiri. Ada yang bangga kerana kreativiti penyokong berjaya menjana pendapatan dan membawa nama kelab keluar. Tetapi ada juga yang risau kerana sesetengah tindakan sudah melampaui batas kewajaran. Mereka bimbang identiti kelab tercemar oleh aktiviti pelik semata-mata demi duit. Kelab sendiri diberitakan menyedari fenomena ini. Ada sumber mengatakan bahawa pihak pengurusan memantau gelagat segelintir penyokong yang terlalu obses mendapatkan perhatian kamera dan keuntungan peribadi. Namun pada masalah yang sama, kelab juga memahami bahawa penyokong adalah nadi utama. Selagi tingkah laku itu tidak merosakkan imej kelab atau menimbulkan kekacauan, mereka hanya mampu memerhati dari jauh. Fenomena pelik ini membuka mata ramai bahawa bola sepak moden bukan lagi sekadar sukan. Ia sudah menjadi budaya, industri hiburan, malah peluang rezeki bagi sesetengah orang. Penyokong kini bukan hanya pembeli tiket tetapi content creator, influencer stadium, usahawan mikro dan ikon viral yang mempunyai nilai ekonomi tersendiri. Apa yang mereka lakukan mungkin pelik, tetapi bagi mereka, ia adalah peluang emas yang tidak wajar dilepaskan. Walaupun begitu, tetap ada penyokong setia yang berharap agar semangat sebenar bola sepak tidak hilang di telan budaya mengejar viral. Mereka mahu penyokong kembali fokus kepada sorakan, solidariti dan sokongan jujur, bukan sekadar mencari duit. Namun satu perkara tetap jelas penyokong KL City FC kini dianggap antara kumpulan paling kreatif, paling berani dan paling sanggup melakukan perkara pelik demi duit yang melimpah ruah. Fenomena ini mungkin mengundang kritikan tetapi ia juga mencerminkan perubahan zaman. Bola sepak tidak lagi hanya milik pemain. Ia kini milik sesiapa saja yang berani mencipta peluang walaupun peluang itu datang dalam bentuk paling pelik sekalipun.